Korang pernah tak dengan tu nak tidur tapi lampu lupa nak matikan? Suis lampu pula jauh. Korang pula jenis.
Apa?
Iya. Thank you.
Aduh, hai kori. Thank you.
Okay. Kau esok Round one. Ready, go!
tu eh.
Susah sangat ni tengah. Hei. Tak benam-benam. Dah, eh nak dia lebih sangat ni lah. Kenda! Kenda!
Aduh, siapa? Ustaz lagi lawan tu. Main ni apa? Ya, main buat tadu. Buat tadu.